Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera buat seluruh rakyat Malaysia, sahabat-sahabat yang kami kenali jauh maupun dekat. Salam kemerdekaan daripada kami warga Pusat Kebudayaan USIM. Sama-sama kita meraikan perayaan Hari Kemerdekaan kita yang ke-64 dengan perasaan dan semangat yang tinggi supaya Malaysia sentiasa aman dan harmoni. Saat aku menyanyikan lagu negaraku. Dulu sewaktu masih anak kecil, aku sering bermimpi memakai kain celoring sebagai tanda cinta kepada tanah keramat yang telah memerdekakan aku dari kemiskinan, kehuru-haraan, keburukan dan kecelaan. Tanah ini menjadi guru, mengajar aku arti kasih sayang. Tanpa membezakan warna, tanpa membezakan budaya, tanpa membezakan perbezaan, tanpa mengundang rasa perkauman, tanpa mahukan perbalahan, tanpa ada kecurigaan, tanpa sedikit pun rasa benci, yang ada hanyalah syarat bahagia. Yang ada hanyalah syarat bahagia di bawah kunang-kunang cinta anak-anak kampung warga Malaysia. Aku masih ingat di sekolah, saat menyanyikan lagu negaraku, kami memegang erat tangan. Arasu, Ahbi dan aku tahu tanah ini masa depan kami tanpa rasa ragu-ragu.